Ibarat jatuh di tiba tangga, itu luahan peniaga Bazar Ramadan di Kelantan. Selepas terpaksa menggadai barang kemas dan meminjam untuk membuka perniagaan, mereka kini menanggung hutang pula apabila kerajaan negeri menarik balik kebenaran berniaga di bazar semalam. Itu luahan sebahagian daripada lebih 100 peniaga Bazar Ramadan di pekarangan Stadium Sultan Muhammad IV di Kota Baru. Mereka membelanjakan lebih RM5,000 seorang bagi membeli barangan keperluan dan menyediakan tempat untuk membuka Bazar Ramadan. Pasal kita modal pun kita buat lebih banyak dah. Kita standby apa, kita order roti, kita order dah apa, telur apa, semua apa semua. Bagi buat roti jauh ni memang kita standby dah. Untuk nak naik esok. Kita ajaknya hari ni nak masuk bagi dah. Tapi ya, nak mana dah kerajaan negeri ya apa ni? Dia tak benar ke bazar ada tak jual ni. Kemarin keputusan last minute kerajaan negeri Kelantan buat keputusan lagu ni. Memang kita sebab sungguh lah cik. Memang kita sedih sungguh. Bagi beli belakang dah. Lepas tu kita duk angin-angin dah boleh puasa tahun ni. Boleh bayar hutang adik-beradik. Hak sebelum ni kita berhutang. Lepas tu boleh nebuh gadap. Alah lagu tu lah rasa sebab lah. Mari sedih-sedih. Kerajaan negeri Kelantan umur lagu ni memang sedih. Last minute. Memang sedih sungguhlah. Buka bazar sekali ini, ni dia sekali dengan nebuh, sekali dengan gadak kat kira-kira dalam 7-8 ribu. Bayar belakang tu. Mau tapuk ke apa kita gini. Bayar apa banyak dia kat sini modal? Bayar tapuk tu 1,400. Dia beli barang ada dalam 300 ya baru muncul. Kata. Tak ada luah ke apa kita agak-agak lah kata lah. Kerajaan boleh tembel lah. Pada Ahad, Esko Kerajaan Tempatan Perumahan dan Kesihatan Kelantan Dr. Izzani Husin mengumumkan Kerajaan Negeri Kelantan menarik balik kebenaran berniaga di Bazar Ramadan dan Aidilfitri selepas negeri itu menyaksikan peningkatan kes COVID-19.